dan kita mendoakan agar Allah menjadikan pengajian ini pengajian yang barakah, yang mana di dalamnya menjadi sebab dosa-dosa kita diampunkan, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala mengabulkan segala hajat dan menjadikan kita di antara hamba-hamba yang bertakwa. Amin ya rabbal alamin. Maka daripada mana kita berhenti di dalam kitab Umdatus Salik, kita hampir masuk yakni kepada fasal yang mana penulis membicarakan tentang tawaful wada'. Tawaf al-wada'. Akhir sekali kita sedang membicarakan berkenaan dengan lontar jamrah dan lontaran jamrah pada hari-hari tasyrik, yakni di Mina. Dan kita ada tiga yakni jamrah. Kita ada jamrah yakni yang pertama, jamrah yang pertengahan, dan juga jamrah al-aqabah. Maka diwajibkan bagi seseorang yang melakukan yakni ibadat haji untuk dia melakukan lontaran yakni jamrah. Jadi yang pertama sekali, pada hari yakni pertama yakni tasyrik, diwajibkan dia melakukan lontaran yakni 3 jamrah ini. Jadi tiap-tiap ini jamrah dengan 7 batu. Dari jamrah ini yang pertama ataupun jamrah dikenali sebagai jamrah surah, lepas itu al-wusta, lepas itu al-aqabah. Maka semua sekali ada 21 batu. 7 batu ini pada jamrah yang pertama, 7 batu pada jamrah pertengahan, 7 batu pada jamrah al-aqabah. Dan waktu lontaran ini masuk selepas zawal pada hari tasyrik. Jadi 11 ini Zulhijjah, 12 ini Zulhijjah, 13 ini Zulhijjah. Apabila berlakunya zawal, sudah dibolehkan seseorang itu melakukan lontaran bagi 3 jamrah. Maka Allah Subhanahu Wa Taala memberikan pilihan sama ada kita berada di Mina 2 malam ataupun 3 malam. Jadi kalau sekiranya seseorang itu memilih untuk berada di Mina hanya bagi 2 malam, maka diwajibkan dia melakukan lontaran pada hari yang kedua seperti biasa, dan wajib dia keluar daripada Mina sebelum terbenamnya matahari. Sebelum terbenamnya matahari. Maka ini dikenali sebagai nafar awal. Yani nafar ini yang pertama. Yani nafar ini maksudnya di sini keluar. Keluar ini daripada Mina bagi keluaran yang pertama. Sebab kita ada nafar atsani, ini bagi jemaah yang mahu berada di Mina selama 3 hari. Jadi kalau sekiranya dia mahu berada di Mina selama 3 hari, maka diwajibkan dia melakukan lontaran pada hari yang ketiga selepas zawal. Selepas zawal baru dibolehkan yakni dia keluar daripada Mina pada hari yang kedua. Maka ini dikirakan sebagai nafar athani. Taib. Islam memberikan pilihan sama ada kita nak nafar awal ataupun nafar athani. Penulis juga membicarakan tentang disunatkan seseorang itu mandi sebelum dia melakukan lontaran jamrah. Disunatkan dia mandi bagi lontaran. Ini juga kita membicarakan pada pengajian yang lepas. Jadi kita telah sampai kepada bahagian yang mana beliau mengatakan wa yundabu an yanzilal muhassab. Yani ada sebuah yakni tempat ataupun yakni bukit di sana, dia dekat ini dengan kawasan ini perkuburan ini di Makkah. Ini yang penulis ini mengatakan wa huwa indal jabal alladhi inda maqabir Makkah. Jadi disunat yakni dia turun yakni ke sana. Sebab ini adalah daripada dasar ittiba' kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qad faragha min hajjihi. Maka setelah dia melakukan lontaran ini, maka penulis ini mengatakan dia telah menunaikan hajinya. Dia telah menunaikan hajinya. Wa idza arada al-i'timar i'tamara min al-hil. Kalau sekiranya dia mahu meneruskan melakukan umrah, yakni setelah haji, maka bagaimana dia nak melakukan umrah? Maka dia hanya keluar yakni kepada al-hil. Al-hil ini dia adalah luar kawasan haram. Luar kawasan haram. Biasanya jemaah akan pergi ke Tan'im, ataupun ada sebahagian jemaah pergi yakni kepada Hudaibiyah sebagai misal jauh sedikit. Jadi ini adalah tempat-tempat yang dikenali sebagai al-hil. Jadi apa yang harus yang dilakukan adalah setelah kita selesai daripada amalan haji, kita telah melakukan tawaf ifadah, kita telah melakukan bermalam ini di Mina, kita telah melakukan lontaran ini jamrah pada tiap-tiap ini hari tasyrik, sama ada nafar awal ataupun nafar thani. Kita telah melakukan lontaran Jamratul Aqabah pada 10 Zulhijjah, dan begitu juga kita telah melakukan syukur, kita telah melakukan tahallul yang pertama dan tahallul yang kedua. Khalas, kita telah melakukan haji. Jadi sekarang maka disunatkan kita melakukan umrah. Kalau sekiranya kita melakukan haji, kalau kita melakukan misalnya ini haji kiran sebagai misal. Haji kiran ini kita niat, yakni haji dengan umrah. Maka ini kita mengatakan umrah yang ini disunatkan.
Tapi berbeza kalau sekiranya seseorang ini melakukan haji ifrad, maka dia melakukan haji dahulu baru dia melakukan umrah. Dia melakukan haji dahulu baru dia melakukan umrah. Berkenaan dengan haji tamattu' dia sudah melakukan umrah. Jadi sekarang kalau dia melakukan haji tamattu', dia sudah melakukan umrah misalnya, dan selepas itu dia melakukan haji, maka sekarang kita mengatakan disunatkan baginya untuk melakukan umrah. Sebab umrah ini lebih banyak yang kita melakukan adalah lebih afdal. Lebih banyak kita melakukan lebih afdal. Maka penulis ini beliau mengatakan wa idza arada al-i'timar i'tamara min al-hil kama sayati fi sifatil umrah. Jadi bila dia nak melakukan umrah, tak perlu dia balik ini kepada miqat afaqi, iaitu seperti di Yalamlam ataupun yakni di tempat-tempat yang jauh, yakni miqat, yakni yang bagi orang yang masuk kepada tanah haram daripada luar. Tetapi di sini cukup dia hanya pergi kepada luar daripada kawasan haram yang dikenali sebagai al-hil. Dan kebiasaan seperti mana saya mengatakan, Tan'im, Ji'rana, begitu juga dengan Hudaybiyah, di sini ada tempat-tempat yang disediakan, ada masjid di sana, ada tempat-tempat yang disediakan untuk mandi dan ihram, dan juga membeli kain ihram dan segala-galanya yang wujud di tempat ini tersebut. Ini kita naik taksi daripada kawasan Masjidil Haram, dan kita bayar di taksi. Akhir sekali saya pergi ke sana, 40 rial, sekarang ini pun dah naik 40 rial daripada Masjidil Haram kepada Tan'im, dan Tan'im kembali kepada Masjidil Haram. Ini dia ambil 40 rial pergi dan balik. Dan pergi mungkin hanya 20 rial, balik 20 rial. Kalau kita naik kereta kongsi seperti van misalnya, hanya kita bayar 5 rial. Jadi dia kawasannya tidak jauh. Ini bagi orang yang melakukan umrah setelah haji. Sama ada umrah yang wajib ataupun umrah yang sunnah. Umrah yang wajib seperti umrah yang pertama. Sebab umrah hukumnya adalah wajib bagi tiap-tiap orang Islam. Kalau dia pertama kali melakukan haji, pertama kali melakukan umrah, maka ini adalah umrah yang wajib. Sama ada kita mengatakan dia tamattu' ataupun dia ifrad. Tapi kalau sekiranya dia sudah melakukan umrah, maka dibolehkan dia melakukan umrah beberapa kali yang dia mahu, dan tiap-tiap kali dia nak melakukan umrah, maka dia keluar daripada tanah haram, seperti mana kita mengatakan, dan dia niat umrah dan kembali kepada tanah haram dan melakukan tawaf, sa'i dan syukur. Maka ini yang biasa jemaah Singapura dan juga jemaah-jemaah daripada negeri yang lain yang melakukannya, walaupun ada orang ada kemusykilan tentang perkara ini, disebabkan mereka tidak memahami. Mereka menyangkakan umrah ini hanya dilakukan satu kali sahaja. Ini adalah salah faham. Bahkan kita digalakkan kita melakukan umrah berkali-kali selagi mana kita ada kemampuan. Selagi mana kita ada kemampuan, kita ada kesihatan, alhamdulillah, maka lebih banyak umrah kita melakukan, itu adalah lebih afdal, lebih-lebih lagi di bulan Ramadan. Selepas itu penulis membicarakan tentang tawaf al-wada'. Maka beliau mengatakan fa idza arada ruju'a ila baladihi ata Makkah wa tafa lil wada'. Apabila dia nak kembali kepada negerinya dan dia nak meninggalkan kota Makkah, maka daripada kewajipan adalah dia melakukan tawaf al-wada'. Al-wada' ini maksudnya tawaf peninggalan. Dia nak meninggalkan kota Makkah, maka kita melakukan tawaf ini sebagai wada'. Sebagai kita melakukan satu peninggalan bagi kota Makkah. Dan ini hukumnya adalah wajib dalam mazhab Imam Syafi'i. Tawaf wada' adalah wajib. Jadi apabila dia telah melakukan segala-galanya, dia telah melakukan haji, dia telah melakukan umrah, dia telah melakukan ibadah dan berdoa dan perkara-perkara ini yang disunatkan bagi orang yang berada di tanah haram dan sebagainya, dan telah datang masa untuk dia keluar daripada kota Makkah. Zaman sekarang misalan kita punya flight. Jadi jamaah misalan ada jamaah dia melakukan haji misalan di Makkah, selepas itu pergi ke Madinah. Ada jamaah misalan pergi melakukan haji di Makkah, lepas itu pergi ke Madinah, lepas itu dia pergi Makkah kembali. Lepas itu dia kembali kepada kota Makkah, sebab ini dekat dengan Jeddah. Dia nak ambil apa kita mengatakan flightnya di Jeddah. Tapi ada sebagian jamaah misalan dia daripada Makkah, selepas itu dia pergi ke Madinah, dia balik melalui Madinah.
Yani dia naik kapal terbang ini daripada airport ini di Madinah. Jadi dia melakukan ini tawaf al-wada' apabila dia nak berangkat ini ke Madinah, sebab ini dia tidak kembali ini kepada Makkah. Jadi di sini kalau sekiranya kita sudah mahu meninggalkan Makkah, kita sudah ini mahu meninggalkan Makkah, maksudnya kita nak pulang ini ke kampung halaman kita, negeri kita. Yani kita selepas itu kita tidak akan kembali ini ke Makkah sebab kita punya flight. Sama ada kita akan pergi Madinah dulu dan balik flight, ataupun terus ini kita pergi ke Jeddah dan kita naik flight. Maka sekarang ini masanya untuk kita melakukan tawaf al-wada'. Tawaf yang ini peninggalan. Jadi akhir sekali sebelum ini kita keluar daripada kota Makkah, maka kita melakukan tawaf. Dan ini juga jemaah dirahmati Allah, kita nak kena lihat ini kepada keadaan. Kalau sekiranya keadaannya sangat ini terdesak, ramai sangat orang, tidak ada masalah, kita memilih waktu yang munasib untuk kita melakukan tawaf, sebab kita takut nanti tak sempat. Lebih-lebih lagi kalau kita punya flight ini pada hari Jumaat. Pada hari Jumaat, sebab ini pada hari Jumaat ini tertib ini Masjid Haram ini berbeza. Mereka tutup ini beberapa jalanan dan susah orang nak melakukan tawaf, tak seperti hari-hari yang lain. Maka ini memerlukan ini hikmah. Lihat ini kepada keadaan, kita melakukan ini tawaf ini wada' pada waktu ini yang munasib. Dan tidak ada masalah selepas itu yang ini kita kembali kepada hotel dan kita nak bersiap-siap ataupun kita nak beli barang yang ini sedikit dan sebagainya. Tidak ada masalah. Maka penulis ini mengatakan, fa idza arada ruju' ila baladihi ata Makkah wa tawafa lil wada'. Dia melakukan tawaf wada'. Tawaf wada' ini sama, 7 pusingan, perkara yang sama, cuma dia niatkan wada' sahaja. Yani apabila dia nak melakukan tawaf, maka dia mengatakan saya niat ini melakukan tawaf wada' ini lillahi ta'ala. Dalam segi syarat-syaratnya semua sama. Summa raka'ataihi, selepas ini melakukan tawaf wada', maka disunatkan kita melakukan sunnatul tawaf. Dan sunnatul tawaf, kita mengatakan disunatkan kita melakukannya di belakang ini maqam Ibrahim, dan kita berdoa yang ini kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Cuma yang ini bagi tawaf al-wada', di sini penulis ini menukilkan sunnah yang lain, iaitu wa waqafa fil multazam. Disunatkan seseorang itu pergi yang ini kepada tempat yang dikenali sebagai multazam. Di manakah yang ini multazam? Multazam ini dia adalah bahagian di antara pintu Kaabah dengan Hajar al-Aswad. Ada orang yang disalah faham, dia menyangkakan multazam adalah tempat di bawah pintu Kaabah. Ini bukan ini multazam, ini indal bab. Tetapi multazam adalah tempat ini di antara pintu Kaabah dengan Hajar al-Aswad. Jadi kalau kita lihat ini kepada gambar Kaabah, kita akan lihat tempat ini tersebut. Ini adalah tempat yang mana mustajab ad-du'a. Mustajab ini ad-du'a. Maka penulis ini mengatakan dia berdiri yakni di multazam dan dia membaca doa yang diwaridkan di sini. Beliau mengatakan Allahumma innal baita baituk wal 'abda 'abduk wa ibnu 'abdaik hamalatni 'ala ma sakharta li min khalqika hatta sayyartani fi biladika wa ballaghtani bi ni'matika. Yani permulaan ini doa ini mengatakan, ya Allah, sesungguhnya Kaabah ini adalah Kaabahmu, rumah ini adalah rumahmu, dan hamba ini adalah hambaku dan anak kepada kedua hambamu. Dan kau yang telah menjadikan aku wujud, dan juga yang ini telah menjadikan aku sampai yang ini kepada biladika. Wa ballaghtani bi ni'matika hatta a'antani ala qada'i manasikik. Dan engkau telah membantu aku yang ini dapat yang ini aku melaksanakan manasik, yang ini ibadah-ibadah haji. Fa in kunta radita anni fasdad anni radan. Kalau sekiranya engkau redha ke atasku, maka tambahlah keredaanmu ke atasku. Wa illa faminal an qabla an baitika dari wa yab'ud anhu mizari hada awanu insirafi. Maka dia mengatakan ini adalah masa yang ini aku keluar ini daripada kota Makkah. Dan in adinta li ghaira mustabdilin bika wala bi baitika wala raghibin anka wala an baitika Allahumma fa ashibni al-afiyata fi badani wal ismata fi dini. Kita berdoa yang ini Allah yang ini memberikan kepada kita afiah kepada badan, al-ismah yang ini menjaga yang ini agama kita dan iman, wa ahsin munqalabi warzuqni, dan begitu juga yang ini apabila kita kembali kepada Allah, dan berikanlah aku yang ini amal yang saleh, dapat yang ini melaksanakan ketaatan kepadamu selagi mana engkau memberikan aku ini kehidupan. Wajma'li khairai dunya wal akhirah, berikan kebaikan dunia kebaikan akhirat, innaka ala kulli syai'in qadir. Ini adalah doa yang dinukilkan oleh penulis apabila kita
melakukan tawaf wada' dan disunatkan kita membacanya di multazam, dan kebiasaannya multazam ini tempat yang penuh dengan kesesakan. Tapi yang ini kita cuba, yang ini kalau kita melakukan tawaf, bila kita pusingan yang terakhir, kita tambah yang ini satu lagi. Dan apabila kita di tempat ini, kita cuba yang ini untuk berdiri. Kalau tidak dapat betul-betul yang ini berdiri, yang ini di belakang yang di tempat ini, kita boleh berdiri yang ini belakang sedikit, yang ini tempat yang mana tidak ada ramai orang yang sedang melakukan tawaf, dan kita mendatangkan doa ini. Summa yusalli ala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini selepas ini kita membaca doa, kita berselawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, sebab itulah sunnah. Selepas kita baca doa, disunatkan kita berselawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini adalah daripada adab ini berdoa. Summa yamdi ala adatihi wala yarji'u qahqari. Dan selepas itu yakni dia berjalan seperti biasa dan tidak yakni kebelakangkan dirinya, sebab ini dia sudah ini habis ini daripada melakukan tawaf, tidak memerlukan untuk dia qahqar, yakni maksudnya dia move ini backwards, sebab ini bukan yakni daripada kita mengatakan keadaan seseorang itu berada dalam yakni tawaf. Summa yu'ajil rahil. Selepas itu yakni dia mempercepatkan yakni untuk dia keluar daripada kota Makkah, sebab dia sudah melakukan tawaf al-wada', sebab kebiasaan tawaf al-wada' adalah akhir sekali yakni kita berada di Makkah sebelum yakni kita berangkat. Fa in waqafa ba'da dhalika aw tashaghala bi syai'in la ta'alluqa lahu birrahil lam yu'tad bi tawafihi 'anil wada'. Kalau dia sengaja melambatkannya dan dia menginap ini lagi dua hari misalan, ataupun dia menyibukkan dirinya dengan perkara-perkara yang tidak ada kena-mengena dengan untuk dia nak keluar daripada kota Makkah, maka tawaf ini wada' itu tidak menjadi sah. Diwajibkan dia melakukan tawaf wada' sekali lagi. Diwajibkan yakni dia melakukan tawaf sekali lagi. Wa talzamuhu i'adatuhu. Diwajibkan dia melakukan i'adah, yakni mengulang ini sekali lagi, sebab tawaf wada' tadi tidak dikira, sebab dia tidak mempercepatkan untuk dia keluar daripada kota Makkah, dan itu adalah kewajipan ini baginya, sebab ini tawaf wada' adalah tawaf yang dilaksanakan bagi mereka yang mahu keluar daripada kota Makkah. Fa in ta'allaqa birrahil ka syaddi rahlin wa syira'i zadin wa nahwihi lam yadur. Tapi kalau dia melakukan perkara-perkara yang membantunya untuk dia nak keluar daripada kota Makkah, seperti dia nak beli barang untuk perjalanannya dan sebagainya, maka ini tidak memberikan apa-apa masalah. Tetap ini tawaf wada' itu adalah sah. Walil haidhi an tanfura bila wada' wala dama 'alaiha. Bagi wanita yang dalam keadaan haid, maka dibolehkan dia keluar daripada kota Makkah tanpa melakukan tawaf al-wada'. Ini adalah keadaan kalau dia dah habis ini haji, dah habis umrah, selepas itu datang haid. Adakah kita mengatakan kepadanya wajib ini awak tunggu sampai awak suci supaya awak dapat melakukan tawaf wada' baru awak boleh balik? Tidak. Maka ini adalah kenegaraan yang Islam memberikan kepada wanita yang berada dalam keadaan haid, maka dia boleh keluar daripada kota Makkah tanpa melakukan tawaf wada' dan tidak diwajibkan ke atasnya membayar dam. Wallahu a'lam bissawab. InsyaAllah kita berhenti di sini dan kita akan meneruskan pada minggu yang akan datang pengajian ini insyaAllah ta'ala. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.